Kau mengatakan aku? Ha? Kau nak mengatakan aku apa? Apa yang kau tak kata? Kau tak nak habis? Mana ada awak kata ke kamu? Ha, aku tak pernah cakap apa pun ke kamu. Aku cuma kutuk je. Aku kutuk kamu sebab kamu pondan dengan abang telur. Itu je, itu pun marah. Itu tak kata kan? Ha, itu tak kata. Itu cuma kutuk je. Kutuk tak apa. Tapi ni yang betul pun ada telur kan? Aku tak kata orang. Macamlah awak tu bagus sangat. Tak, saya tak cakap pun. Yang saya ni lagi bagus daripada Abang Sajjad. Abang Sajjad lagi bagus daripada saya. Sebab apa saya cakap macam tu? Walaupun jantina kita sama. Poing, poing, poing. Jantina kita sama. Ada benda ini. Tapi Abang Sajjad tu lagi bagus daripada saya. Sebab Abang Sajjad mempunyai daging yang lebih ke ada. Mana ada orang lelaki rupa ini? Mana Abang Sajjad bagus sikit lah daripada saya. Apa-apa pun, keep it up. Eh, cakap orang putih lah ya. Macamlah awak tu bagus sangat. Tepuk nanti kan gelang aku ni yang tebal ni, kau tahu. Tak kena. Kira nak nampuk orang je Abang Sajjad ni. Garang pula hari ni. Sarapan apa pagi tadi? Makan lebah ke pun yang garang benar ni? Nyata lagi? Nyata? Oh, nak nyata lagi ya? Tak ada apa dah. Habis dah. Yeah. Abang saja, kalau tak nak orang kata Abang saja, kalau Abang saja tukar balik jadi lelaki sejati, bukannya lelaki ataupun wanita jelmaan, mesti orang tak dengar Abang saja lah. Abang saja ni kalau jadi lelaki balik, handsome, best. jangan marah ya. Goro-goro itu pun nak marah. Menyampah. Tepuk kan kau. Hei! Terkejut aku. Kamu ni, kau dia nak nampuk orang. Dia apa? Okey, last. Last. Kali ni last, betul-betul last. Walu!